Pengurusi UMNO Kedah, Jamil Khair Baharom dilantik penasihat agama kepada Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Poster ucapan tahniah atas pelantikannya disiarkan di laman Facebook UMNO Kedah dan dikongsi beberapa pemimpin parti negeri termasuk Ketua Bahagian Sungai Petani Syahani Muhammad Yusuf dan bekas Ahli Parlimen Langkawi Nawawi Ahmad. Pun begitu, tidak jelas bila Jamil dilantik ke jawatan itu. Terdahulu pada 10 November, didedahkan Ismail mempunyai 3 penasihat dalam bidang kesehatan, agama serta undang-undang dan hak asasi manusia. Dilaporkan ia melibatkan kos RM50.000 sebulan setiap seorang termasuk kaki tangan mereka. Pada masa itu hanya identiti penasihat undang-undang dan hak asasi manusia, Ahli Parlimen Pengerang Azalina Othman Said diketahui. Jamil pernah menjadi Menteri Hal Ehwal Agama semasa pentadbiran Najib Razak dan tewas di kerusi Parlimen Jerai kepada PAS pada 2018.